Okay, sebelum tu, siapa yang tidak suka spoiler, tolong berhenti tengok video ni sekarang. Pergi tengok video lain. Sorry. Hai, saya Otis. Selamat datang ke YouTube channel saya. Ini adalah video pertama untuk tahun ni. So, bagaimana dengan anda punya Januari dan Februari? Adakah semuanya baik-baik saja? Okay, jom. Tanpa memasa, cepat. So, ini bukan kira bukan Januari wrap up lah, sebab saya drag buku ni daripada bulan 12, 11 tahun lepas. Saya tak ingat. So, saya percaya baca 3 buku dalam masa 3 bulan. 2 bulan seminggu. Saya cuba rakam guna back camera, jadi saya tidak tahu keadaannya macam mana. Buku pertama adalah apa tak? PO, saya panggil PO lah sebab panjang sangat dia bertajuk Professional Overthinker. So, sebelum ni beliau ada terbitkan buku di bawah Lawalinggo. Tajuk buku dia Milaya. Kalau belum baca, sila pergi baca. Cerita tu dia comel, cute, romantik. Biasalah kalau buku-buku romantik dia cute tapi cringe. Macam tu. Pergi baca. Pergi beli. Okay, itu PO. Dia mengisahkan seorang gadis bernama... Sekejap, saya lupa nama dia. Afia ni dia seorang yang introvert gila nak mams, tapi dia masih boleh buat kerja dia masih boleh selesaikan urusan-urusan kalau dia perlu settlekan apa-apa lah. Jadi satu hari ni tiba-tiba family dia macam mau jodohkan dengan seseorang ni, nama dia Mikael. Jadi mula-mula dia macam okey lah, ikut je lah kan, sebab dia kan anak solehah. Dia ikut cakap mak dia pergi macam, so diorang berjumpa sekejap macam tu lah. So kenal-kenal so siapa Mikael ni, siapa Afia macam tu. Dan akhirnya diorang pun berkahwin lah. Sebab Afia ni dia jenis yang kalau ada masalah dia lari, kalau ada masalah dia simpan, pendam sampai diri sendiri yang sakit, sampai diri sendiri yang stres. Itu saya rasa itu adalah antara habit orang-orang introvert lah saya rasa. Jadi dia sudah kahwin. Husband dia pula, Mikael ni pula jenis yang extrovert. Dan dia jenis yang kalau ada masalah kita bincang sekarang. Kalau ada benda tak setuju kita cakap sekarang, bincang sekarang sampai ada kata putus. Tapi bila dengan Afia ni susahlah dapat kata putus kan. Sebab dia perlukan masa untuk berfikir. Dia perlukan masa untuk tenangkan diri supaya boleh berfikir secara rasional. Tapi kadang-kadang macam tu lah. Perempuan kan. Selebihnya kena baca lah sama ada. Sebab saya ada DM Asha. Saya tanya Asha happy ending ataupun tidak. Sebab kalau daripada scene-scene yang asyik-asyik bergaduh, asyik-asyik miscommunication, saya punya kepala otak macam satu. Okay, Mika akan tinggalkan Afia. Sebab secara realistik lah. Kalau saya jadi Mika, bye Afia, bye. Mungkin sebab satu novel ataupun mungkin sebab Mikael tu jenis yang disayang betul-betul dengan Afia kan. So dia cuba juga cari jalan penyelesaian untuk selesaikan masalah dengan Afia. Saya tidak rasa bosan baca buku ni. Dia sangat-sangat orang kata menghiburkan, entertaining. Sebab dari satu scene ke satu scene, saya tidak rasa bosan langsung. Saya tutup buku ni, saya berhenti baca sebab Afia. Perangai Afia buat saya stop baca buku ni. Sumpah. Afia gaduh, tutup. Gaduh, Afia perangai, tutup. Afia buat perangai, tutup. Itu je masalah dia sebenarnya buku ni. Saya tidak ada masalah dengan yang lain-lain sebab dia buat saya ketawa, geram. Kalau sudah part sweet-sweet terlebih tu cringe lah. Kau macam, apa benda ni? Macam tu. Sebab dia punya konflik tidak terlalu berat bagi saya. Buku ni saya bagi 4 bintang sebab tidak membosankan. Saya bagi 1 bintang tu kurang sebab macam kan ada buku kan yang kita akan ada wow, this is so mind-blowing dia buku macam tu. Tapi ini tidak, tapi dia masih menghiburkan, entertaining, masih seronok untuk dibaca. Dia buat emosi saya turun naik. Lebih lagi si Afia. So pergi beli. Tapi itulah sebab dia tebal sangat kan. Tebal bagi saya lah. Spine dia patah. Buku kedua adalah untuk buku ni saya minta maaf awal-awal sebab saya minta maaf awal-awal kepada penulis dan juga pihak penerbit.
Okay, buku kedua adalah, saya beli buku ni sebab dia terlalu banyak video lalu di FYP TikTok saya. So, saya punya expectation terlalu tinggi untuk buku ni. Mungkin saya ada expectation yang terlebih. Kalau Baldi tu, melimpah-limpah saya punya expectation. Saya minta maaf sebab buku ni bukan untuk saya. Penulis tidak boleh puaskan hati semua pembaca dengan cerita yang diorang tulis, cerita yang diorang publish dengan mana-mana publisher. Saya adalah salah satu pembaca yang tidak dapat dipuaskan dengan baca buku ni. Yuk. Sorry. Tapi ini buku dia. Buku ni mengisahkan seorang lelaki bernama Adli. Dia buat kerja-kerja kampung, uruskan kebun, sawah, semua tu. Sepanjang dia duduk di kampung tu, ada satu insiden yang membuatkan dia bertemu dengan seorang gadis berbangsa Cina bernama Mei, dan dari situlah bermula segala ceritanya. Selebihnya kita baca sendiri. Dan sekarang ni, saya beli buku ni sebab diorang kata pasal time travelling. Jadi bila time travelling, saya membayangkan banyak scene. Dia macam ni, buku ni dia macam cerita sikit lah yang, Bujang. So Bujang tu dia punya nama samaran, Adli tu nama betul. Di dalam buku ni, tahun 1960-an, diorang penulis guna nama Bujang. Dan zaman masa kini saya tak tahu lah, tahun 2000 berapa tah. Mana nama Bujang Adli ni? 2019 macam tu nama Adli. Adli ni, dia banyak benda-benda yang dia menyesal. Dia tidak buat pada zaman lalu. So, ayat dia macam, aku adalah seorang lelaki yang hidup dalam penuh penyesalan. Ayat dia macam tu lah lebih kurang. Penyesalan tu, banyak pula penyesalan dia. Okay, sebelum tu, siapa yang tidak suka spoiler, tolong berhenti tengok video ni sekarang. Pergi tengok video lain. Sorry. Stop. Pergi tengok video lain. Cepat. So, saya sambung balik. Jadi, penyesalan-penyesalan tu, si Adli ni, dia tidak lakukan apa yang dia sepatutnya lakukan pada masa tu. Dia sayang sangat dengan Mei ni, tapi sebabkan perbezaan agama, bangsa, kepercayaan, semua tu, ini macam susah lah kan untuk dia meneruskan impian dan hajat dia untuk bersama dengan Mei. Tiba-tiba dia dapat peluang untuk kembali ke masa lalu. Dia suruh Bujang, dia suruh buat sesuatu supaya hubungan dia dengan Mei dapat diperbaiki untuk masa akan datang, di masa hadapan nanti. Dan dia suruh buat sesuatu untuk Mei teruskan kehidupan dia sebagai seorang Mei. Macam tu. Jadi, bila orang kata time travelling, terus kepala otak saya fikir macam dalam buku Syndrome dan Purnama. Watak itu masuk ke dalam zaman lain. Dia lama tau dalam zaman tu, waktu itu. Tapi untuk dalam buku ni, sekejap je. Adli sekejap je masuk di masa lalu tu. Lepas tu babak dia pergi ke masa lalu pun tidak banyak. Jadi macam, what? Dia macam lebih kepada cerita Bujang pada zaman dia masih bujang dan muda. Dan buku ni saya ambil masa yang lama lah untuk baca buku ni. Bahasa dia bahasa dia, tata bahasa dia, ayat-ayat dia semua sangat-sangat tersusun, teratur. Macam kita baca buku Komsas dulu best kan, macam baca buku Komsas di sekolah dulu. Kan orang tak suka baca buku Komsas, tapi sebab dia slow dan bagi saya mungkin sebab dia terlebih detail ceritanya. Sebenarnya mengharapkan banyak lagi tau. Adli pergi zaman lalu tu, dia bersama-sama dengan Bujang. Tak kisahlah kau buat apa pun. Kau sewa rumah ke, kau duduk sekampung tapi tolong-tolong Bujang macam. Tapi kau tak mengaku yang kau Bujang. Kau tak mengaku yang kau Adli. Kau mengaku, saya daripada kampung sebelah. Saya anak gini. Saya bayangkan cerita dia macam tu lah. Tapi bila sampai satu part tu, dia rasa menyesal sebab anak-anak dia tiada. Macam itu. Dia jumpa balik Bujang, dia suruh Bujang stopkan semua benda ni. Sebab dia rasa menyesal yang nanti dia tak akan jumpa anak-anak dia. So macam manusia, kau mau apa sebenarnya? Macam gitu. Nangislah sikit masa dia gaduh dengan mak dia. Sebab saya macam fikir, kalau saya berada di tempat Bujang, apa yang saya akan buat? Macam kita mau orang tu, tapi sebab ibu kita
Kita terpaksa stop, suka, cinta orang yang kita suka dan sayang tu. Saya dapat bayangkan. Tu sedih. Aduh, kenapa macam ni? Kenapa? Macam tu. Saya bagi 3 bintang untuk Mei Terpasung Gelora Waktu. Buku yang terakhir adalah saya dapat video dekat TikTok. Macam menarik. So, saya pun beli. Dan bila saya tengok, sold out. So, confirm best. Macam, yelah orang cari buku tu kan. Jadi, bila dah restock, saya belilah buku ni. Dan bila baca, sepanjang baca buku ni, jalan cerita memang okey. Jalan cerita okey. Tapi saya tidak ada rasa macam terikat ataupun rasa macam okey, aku mau habiskan buku ni malam ni juga. Tidak ada masa tu. Sebab macam kadang-kadang ada buku kan, kita baca kan, 3 muka surat pertama. Bukan 3 muka surat pertama. Kadang-kadang 1 muka surat je pun kita rasa ush. So dia hook kita untuk membaca buku tu sampai habis. Tapi sorry, untuk buku ni saya tidak rasa, saya tidak ada perasaan itu. Lepas tu saya kan sebab setiap bab ni mangkuk dengan sup. So saya ingatkan sepanjang jalan cerita ni, sup tu something special tau. Saya bayangkan saya macam, sup ni ke yang membuatkan ada watak-watak yang terbunuh ke? Sup ni ke yang membuatkan ada watak-watak yang macam disihir ataupun dipukau ke? Tapi tidak weh. Sup-sup dia adalah sup makanan kegemaran watak-watak dalam buku. Dia macam terlalu banyak watak sampai kan saya rasa macam watak mana yang aku kena fokus ni? Jalan cerita mana? Satu ni? Macam tu. So, saya macam, siapa yang main karakter sebenarnya ni? Adakah main karakter tu 15 orang dalam buku ni? Macam itu. So, terlalu banyak benda yang saya fokus. Saya macam, mana satu highlight jalan cerita dia sebenarnya ni? Macam tu. So, saya jadi macam, baca, hilang fokus. Baca balik. Baca, hilang fokus. Macam tu. So, saya minta maaf. Lagi satu saya tak suka sebab tiba-tiba dia termenung, lepas tu tiba-tiba dia, ini realiti sekarang ke ataupun kau tengah flashback ke, kau tengah buat apa sebenarnya ni? Macam tu. Penat. Saya lah yang problem kan. Saya problem. Ya, saya bagi 3 bintang juga. Sebab saya tidak rasa macam, wow, amazing, wow, mind blowing. Tak. Walaupun saya tahu lepas tahu ending cerita tu macam mana. So macam, okay. Macam tu je. Saya minta maaf. Buku-buku ni saya akan lepaskan. Saya akan buat unhold. So saya akan lepaskan buku-buku ni, 3 ni dengan harga yang murah lah supaya orang lain boleh beli dan baca. Tapi keadaannya tidak sempurna lah ya. Sebab nama pun Umbrella. Ni dia punya cover tu ada calar sikit, ada dance sikit. Lepas tu yang tepi-tepi ni saya memang dapat macam tu. Dia macam itulah. Lepas tu ujung-ujung ni dah ada, biasalah kita tarik almari kan. Ni ada dog ears sikit. So purnama dia punya cover tak sempurna lah. Jadi kalau mau belilah di link bawah. Tapi semua buku-buku ni ada chop. Saya minta maaf. Ashalim ni tak ada. Ni ada chop. Itu saja video untuk kali ini. Kita jumpa lagi di video akan datang. Tidak tahu bila, mungkin 2 atau 3 bulan yang akan datang kemudian. Bye.